merupakan sebenarnya kebanyakan lagu yang disampaikan daripada mula sampai sekarang ni merupakan lagu Melayu tradisional. Dan Siti malam ini tidak menyampaikan lagu pop Siti kerana bersesuaian dengan tema kita pada malam ini, sedangkan sampaikan keseluruhan lagu-lagu Melayu tradisional. Baiklah, seterusnya lagu yang akan ditampilkan merupakan lagu rakyat. Dan lagu ini merupakan lagu rakyat negeri Terengganu. Ada siapa-siapa yang pernah sampai ke Terengganu? Nah ya, Siti pasti. Dan lagu ini berjudul Patendu Patra.